Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa'a wal ifada wal istifada wal hasanata min kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha'a wajhillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sallam khususan ila ruhil imam hujjatul islam bil hamid Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila ruhil Abi Salim bin Abdullah bin Umar Asyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahu birrahma wal maghfirah wa yasqihumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, minal aidin wal faizin wal maqbulin wa antum bi khair. Selamat hari raya dan selamat menikmati ampunan-ampunan Allah Subhanahu wa taala yang Allah kurniakan bagi orang-orang yang mau berpuasa di bulan Arafah, di hari Arafah, 9 hari Dzulhijjah, dan juga Allah beri ampunan bagi orang-orang yang melaksanakan kebaikan kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan juga pada kesempatan kali ini kita teruskan kembali pengajian kitab Ayyuhal Walad, yang mana bab kali ini adalah tentang nasihat yang ke-21. Dan sebelumnya nasihat ke-20 sama-sama sudah kita baca, yakni mengenai ikhlas. Imam Ghazali berkata, dan engkau jangan bertanya kepadaku tentang hakikat ikhlas. Saya ulang sedikit. Maka ikhlas itu bahawa engkau menjadikan segala amalanmu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, dan hati engkau tidak merasa senang dengan pujian manusia. Beramal kerana Allah, dapat pujian tak bahagia, biasa je. Sebab kenapa? Urusannya sebab bukan dengan manusia, urusannya dengan Allah. Bila dah beramal, maknanya dia selesai urusan. Orang nak puji, orang tak nak puji, sama. Dia bersedekah, bagi bantuan, bagi pertolongan, bagi sedekah, bagi kurban, ikhlas untuk Allah. Kurban disembelih, sedekah sudah diterima, selesai urusan kita dengan Allah. Kita beramal untuk Allah. Lepas tu yang terima kurban, yang terima sedekah, mau cakap terima kasih ke, tak nak cakap, bukan urusan kita sudah. Jadi dia nak puji kita, dia tak nak puji, dia cakap terima kasih, tak cakap terima kasih, kita kerana Allah. Urusan kita selesai dengan Allah, sudah selesai. Dengan manusia kita, amal ini tak ada urusan. Biasakan bila kita beramal, niatkan hanya untuk Allah, dan sedari bila selesai itu amal, sudah
Orang nak puji, orang nak caci, saya dah buat yang terbaik, urusan saya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia katakan ikhlas itu tidak merasa senang dengan pujian manusia, dan engkau juga tidak peduli dengan celaan mereka. Tidak peduli dengan celaan mereka. Ikhlas ini merupakan satu penghias, bahkan wajib, yang hiasan yang wajib ada dalam hati seorang mukmin. Ikhlas ini baik dalam kebaikan, dalam melaksanakan sesuatu yang mungkin dia anggap adalah membahagiakan, atau juga ikhlas dalam menerima satu keputusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita boleh berusaha untuk ikhlas ketika memberi, menolong dan seterusnya. Tapi kita kadang ketika menerima kita tak ikhlas. Bahasa kita ridha lah. Kurang ridha. Tak sesuai harapan. Tak sesuai harapan. Dikatakan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya, termasuklah ikhlas ialah kita menerima apa sahaja jua keputusan daripada Allah. Jadi solatnya tadi kerana Allah. Lepas solat dia ibadah hanya minta kepada Allah. Minta syifa, minta sembuh, minta sihat, minta afiah. Zuhur, asar, maghrib, isyak minta afiah. Tapi sakit. Sakit lagi. Masih sakit dan terus sakit. Syifa yang dia minta tak datang-datang. Harapan yang dia inginkan belum tercapai. Ini ujian Allah, kita ikhlas, kita ikhlas menerima keputusan Allah. Sebab manusia selalu akan menganggap yang diinginkan dia adalah yang terbaik, padahal belum tentu. Yang terbaik adalah yang diinginkan oleh Allah. Yang terbaik adalah yang diinginkan oleh Allah. Oleh itu salah seorang ulama masyhur, Malik bin Dinar kalau tak silap, dikatakan bila saya berdoa Allah kabulkan doa saya sangat bersyukur dan bahagia. Dan bila saya berdoa meminta kepada Allah, Allah tak kabulkan, bukan tak kabul, tak terima, Allah tak tunaikan doa saya lebih-lebih bahagia dan lebih suka. Ditanya oleh anak muridnya, macam mana macam tu? Selalunya yang bahagia tu bila doa ditunaikan, dikabulkan. Katanya sebab kalau saya doa dikabulkan oleh Allah, maknanya kehendak Allah itu beserta kehendak saya. Tapi kalau doa saya tidak dikabulkan, itu maknanya kehendak Allah yang lebih utama. Agak-agak kita punya kehendak lebih utama, lebih baik ke atau kehendak Allah? Keinginan kita yang lebih baik atau keinginan Allah? Oleh sebab itu saya sangat bahagia Allah menunjukkan kehendaknya, keinginannya kepada saya, dengan Allah tak mengabulkan doa saya. Ini di luar normal sudah. Orang normal doa dikabulkan bersyukur, biasa. Tak didoakan mengeluh, ya biasa, ya normal. Tapi kalau tak dikabulkan dia bersyukur, bahagia, luar biasa. Dah level iman, keimanannya level lain. Kita nak sembuh ni, Allah berkehendak sakit, kita dah tahu kaedahnya, tahu prinsipnya. Sya'a, yakni kehendak Allah lebih besar, lebih agung, lebih baik dan lebih segalanya daripada kehendak kita. Dan itulah keputusan Allah kepada kita. Ini mudah nak diucapkan, susah nak dipraktikkan. Tapi yang namanya praktik benda yang tak biasa, kena perlahan, tapi kena buat. Ada tindakan, ada action. Kita ambil sedikit-sedikit, ridha ya Allah. Oleh sebab itu
Pernah ada soalan seperti soalan biasa orang awam. Dia bertanya, "Ya Syekh, saya ini setiap hari doa minta sembuh daripada sakit saya. Setiap hari bangun malam, tahajud 5 waktu. Berbulan-bulan saya minta, sampai sekarang saya tak dikabulkan, masih sakit. Agak-agak saya boleh berhenti tak berdoa?" Dia cakap macam tu. Yang kedua, soalan yang kedua, saya ni selalu minta rezeki. Selain dia minta syifa, minta rezeki. Duit, bahasa kita rezeki ni kan ke duit. Minta duit, lancar rezekinya, luas. Tapi sampai saat ini tak kaya-kaya, bahkan kadang rugi kalau niaga. Adakah saya perlu berhenti juga minta kepada Allah, minta rezeki atau minta syifa tadi? Nasib baik syekhnya itu bijak. Jawapan dia, baik, awak ni sakit apa? Gastrik, perut satu. Okey. Akhirnya, lepas tu jantung bocor tak? Tak, jantung sehat. Hati empedu pecah? Tak. Darah normal mengalir? Normal. Mata boleh melihat? Boleh. Kaki boleh berjalan? Tangan boleh menyentuh? Mulut boleh mengunyah? Telinga boleh dengar? Satu yang sakit, itu yang dirasa. Tak merasai nikmat Allah yang lain. Awak ni dah bersyukur Allah bagi syifa semuanya tu. Mata masih sihat, telinga masih sihat, empedu tak pecah, batu ni ginjal masih elok, kan? Hati pun masih, darah pun tak perlu dicuci. Semuanya dibagi syifa. Ya satu je. Kenapa awak tak fikir yang sihat? Kenapa fikir yang sakit? Mentaliti manusia, ya, yang tertancap dalam mindset manusia, iaitu sudah, kalau benda buruk dipikir terus, benda yang tak baik tak dipikir. Akhirnya timbullah sesuatu yang tak baik yang namanya su'uzzon. Su'uzzon apa? Buruk sangka kepada Allah. Dah benda buruk dipikir, yang keluar buruk. Teko, ceret, ya, bila dituang dia akan mengeluarkan isinya, dan tak akan keluar selain isinya. Ceret yang isi susu, kalau dituang keluar susunya. Ceret kalau diisi kopi, kalau dituang keluar kopinya. Tak mungkin ceret yang diisi susu keluar kopi. Sebetulnya manusia yang hatinya diisi dengan keburukan, maka akan yang keluar adalah keburukan. Coba dipikir itu positifnya, kebaikannya, maka kita akan bahagia melihat Allah SWT. Jadi sakit kita satu, ada dua Ustaz. Okey, dua. Ada tiga Ustaz. Tiga. Ada empat. Katakanlah 10 penyakit kita. Bandingkan dengan yang sehat. Saya punya guru di Yaman, ya, sakit dia ada 20 lebih. Tapi jamaah tak berhenti, mengajar tak pernah cuti, ya. Dakwah terus jalan, makan kambing pun terus. Ini kan musim kambing. Macam mana? Padahal ada darah tinggi, ada kolesterol, macam-macam penyakitnya. Kencing manis jangan tanyalah. Yang kencing manis ni dah merata ke mana-mana. Alhasil, macam mana dia boleh makan kambing? Ya, sebab dia dijemput. Jadi bila di rumah dia makan seadanya, dia akan jaga pantang. Tapi bila dah bertamu, dia tak ingin menyakiti hati orang yang menjemputnya, yang sibuk masak kerana dia, masak untuk dia. So dia tak nak pecahkan hati orang mukmin, dia makan juga. Kalau kita janganlah. Balik-balik bukan balik rumah, balik hospital gitu. Nanti menyesal pula. Tapi alhasil yang penting apa? Yang penting adalah jangan fikir sesuatu yang buruk. Fikirlah yang baik, datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sangat banyak. Baik, marhaba. Ada soalan? Baik. Tak, kurang dengar. Minta maaf. Saya
Oh, qunut nazilah. Okey okey. Relax dulu. Baik, qunut nazilah ya hukumnya sunnah. Dan qunut nazilah hanya boleh dibuat di solat 5 waktu sahaja. Ya, bukan tak buat ya. Bukan tak buat. Ada sebahagian kita insya-Allah buat di rumahnya, di tempatnya. Kalau kita tak buat, bukan kita putus atau buruk sangka kepada Allah, tak, kita baik sangka kepada Allah. Sebab ada sebahagian tempat tu memang dah dilarang untuk qunut nazilah. Terlalu lama nantinya. Ya mungkin imam mungkin terlalu kunut, semua kunut dibaca. Jadi lama akhirnya ada larangan. Alhasil kita berusaha baik sangka kepada Allah dan kepada makhluk Allah SWT. Itu jawapan yang pertama tadi kan. Sakit dia tak rasa, hati sehat, ginjal sehat, empedu sehat, kan, buah pinggang sehat, mata sehat, telinga sehat, telinga tak pecah, kan, sehat, darah pun mengalir lancar, sehat, banyak kesihatan yang Allah bagi. Akhirnya menjawab soalan yang kedua yang bertanya minta rezeki tapi tak dibagi, kan, kadang rugi. Akhirnya dijawab juga, jawab dengan soalan juga. Soalan yang dijawab dengan pertanyaan. Akhirnya ditanya, hari ini dah makan? Yang bertanya itu ditanya, hari ini dah makan? Sudah. Pagi tadi makan, semalam makan. Pernah tak makan sehari? Tak pernah. Okey. Pernah ada disekat oksigen yang Allah bagi untuk semua manusia, pernah disekat oleh Allah untuk awak? Tak pernah. Mana lagi penting, makanan ke oksigen? Kita dapat 1 juta ringgit Malaysia dengan syarat ya, diputus oksigen 10 minit. Pilih mana kita? Yang pertama, tak dapat duit 1 juta. Kalau suruh pilih dua-dua lah ya, tak diputus oksigennya, dapat duitnya ya. Itu kita tamak macam tu lah. Tapi soalannya pilihan dua. Yang pertama, duit 1 juta kita tak dapat, tapi oksigen tak terputus. Atau pilihan kedua, cash tunai 1 juta dengan syarat oksigen putus 10 minit saja. Agak-agak pilih mana kita? Mati dulu kemudian ambil 1 juta, lepas mati. Oleh sebab itu, kenapa kita tak bersyukur? Kita ini mana yang lebih berharga? Nampak kan? Yang lebih berharga tu mana? Duitnya ke oksigennya? Duitnya ke oksigennya? Oksigen. Tapi kita tak menghargai oksigen, padahal dia lebih mahal, lebih berharga daripada duit. Dan memang berlaku ni. Dah, saya bagi duit, dikatakan 1 juta, memang dibagi. Kalau duitnya 300,000 je betulnya, dibagi 300,000, tapi esok pagi awak tak bangun, ke awak tak nak ambil tapi bangun, pilih mana? Tak payah ambil lah, esok bangun saja. Dah tahu tak apa, esok bangun pun tak bersyukur dia. Padahal kalau dia bangun esok, itu dah lebih berharga daripada 300,000. Tapi syukurnya alhamdulillah angin, tak bersyukur betul-betul. Itu pun kadang kalau bangun tak bersyukur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Padahal manusia kalau diberi pilihan duit tadi ya, katakanlah 1 juta tapi tak bangun, bangun tapi tak dapat 1 juta, confirm dia pilih bangun dia. Maknanya itu lebih berharga. Kenapa yang lebih berharga kita tak syukuri? Alhasil kesimpulannya ikhlas. Apa ikhlas? Menerima ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Fikir yang baik-baik yang telah kita terima daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian nasihat yang ke-21. Ini kebalikan ikhlas. Ikhlas tu diwajibkan untuk ada sentiasa dalam hati kita, tapi yang satu ini dilarang. Tapi masalahnya yang satu ni, penyakit ini hampir menyerang orang-orang ahli ibadah.
Penyakit ini menyerang ahli ibadah, orang-orang yang beribadah kepada Allah. Nasihat ke-20, yakni hakikat riya. Hakikat riya. Tahu riya Riya ini adalah satu penyakit yang dia akan menyerang ahli ibadah. Orang tak ibadah dia tak riya. Jadi kalau tak nak riya, tak ya ibadahnya bukan macam tu ya. Maksudnya kena hati-hati. Riya ini adalah satu penyakit yang kritikal ya, penyakit kronik istilahnya, penyakit sangat bahaya bila menyerang seseorang. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah." Katakan wahai Muhammad, bila mereka ini ingin merahsiakan tujuan mereka dalam hati mereka ni, dalam dada mereka, dalam hati, atau mereka tampakkan, niscaya Allah akan tahu. Orang yang sedekah tadi tujuannya apa? Tujuan tu ada dalam hati, Allah tahu. Orang yang ibadah tadi tujuannya apa? Tujuan dalam hati, Allah juga tahu. Baik. Jadi riya ini adalah, baik, takrif dulu ya. Diambil dari kalimat ru'yah. Saya ulang, ini penyakit. Tapi kalau kita tak tahu ini penyakit, dia bahaya. Kita makan juga akhirnya kita kena penyakit ni. Sama dengan orang yang masuk hutan, kemudian dia tak ada ilmu di dalam hutan tadi, pokok mana yang boleh makan, buah apa yang boleh dimakan ya. Dia tak tahu, confirm dari semua buah dia akan makan. Pokok apa semua akan dipetik, padahal ada sebahagian buah itu berbahaya, beracun. Tapi sebab tak ada ilmu, dia akan kena racun tadi. Kita hidup di dunia, kalau tak ada ilmu bahaya. Kita fikir semua orang buat benda ni, kita fikir elok, tak tahunya penyakit. Adalah ru'yah ni, riya diambil dari kalimat ru'yah. Ru'yah artinya melihat. Yang dimaksud ru'yah riya adalah idharul ibadah liqasdi ru'yatin nas laha fayahmaduna sahibaha. Riya adalah menampakkan ibadah dengan tujuan supaya dilihat manusia. Kemudian dia akan dipuji oleh manusia tadi. Itu riya. Kalau nak didengar, kalau dilihat tu riya. Kalau didengar apa? Sum'ah nama dia. yakni mengeluarkan suara, membaca, berqasidah atau sejenis yang memakai suara ya, dengan tujuan untuk didengar manusia dan supaya dipuji suaranya atau bacaannya. Ini sum'ah. Yang satu berkaitan dengan penglihatan, dilihat. Yang satu berkaitan dengan didengar. Allah SWT berfirman mengenai riya ni, disamakan dengan orang-orang yang cuai terhadap solatnya dalam surah Al-Ma'un. Fawailun lil musallin ya, alladzina hum an salatihim sahun. Kemudian alladzina hum yura'un, yang mana mereka-mereka yang akan celaka, yura'un, riya, yakni ibadah nampaknya tapi tujuannya bukan Allah tapi manusia. Ini sangat bahaya. Ini oleh Nabi disebut riya ini adalah asyirkul asghar, syirik kecil, atau dalam istilah lain asyirkul khafi, syirik yang tak nampak. Syirik yang tak nampak, riya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nas ittaqu hadza syirka fa innahu akhfa min dabibin namli." Nabi bersabda, wahai manusia, di hadapan para sahabat, wahai manusia, berhati-hatilah kalian ke atas syirik ini. Syirik yang ini, apa dia? Riya.
Fa innahu akhfa min dabibin namli. Sesungguhnya riya ni, syirik yang khafi riya ni lebih lembut ya daripada langkah kaki semut. Langkah kaki manusia bila lalu di atas pasir tu boleh nampak, oh ini manusia, oh ini dah dewasa, ini budak kecil. Tapi kalau semut yang lalu jalan di atas pasir, boleh nampak kita? Tak nampak. Itu riak kecil sampai kecil. Nabi suruh berhati-hati. Sebab kenapa? Sebab Allah murka dengan orang yang ada riak dalam hatinya. Faqila fa kaifa nattaqihi wa akhfa min dabibin namli ya Rasulullah. Sahabat pandai. Kalau tak tahu, cakaplah tak tahu. Tanya macam mana nak selamat. Sahabat tanya, ya Rasulullah, macam mana kami nak berhati-hati kalau dia tu lebih samar, lebih kecil daripada langkah kaki semut? Maka Rasulullah bersabda, qulu Allahumma inna na'udzubika an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ini doa yang dianjurkan oleh Nabi untuk membaca, untuk dibacanya ya, supaya terselamat daripada riya yang sangat-sangat nipis, lembut ya, sangat samar. Yakni Allahumma ya Allah, inna na'udzubika, sesungguhnya aku berlindung denganmu, an nusyrika, mensyirikkan engkau, syai'an, kau ada kata sesuatu, na'lamu, yang aku ketahui, wa nastaghfiruka, dan aku minta ampun ya Allah, lima la na'lamu, pada sesuatu yang kami tak ketahui. Ya Allah, ampuni aku atas dosa-dosa yang kami lakukan, yang kami ketahui, dan juga ampuni aku dosa-dosa yang kami tak ketahui. Kalau sekarang dah mula dibiasakan beramal sesuatu ditunjukkan. Padahal di agama Islam, ibadah ini, ibadah di agama Islam ini, ada ibadah yang memang perlu dilaksanakan di hadapan orang ramai. Perlu dilaksanakan di hadapan orang ramai, seperti haji. Haji ni tak mungkin kita nak menyorok-nyorok ya, tak mungkin lah. Haji, solat jamaah, kemudian zakat. Zakat ni 2 orang paling kurang yang tahu. Kemudian syahadat. Tapi ada juga sebagian ibadah yang dia boleh disorok, seperti puasa. Seperti puasa, itu yang wajib ya. Kalau yang sunnah, kata para ulama, kalau nak selamat daripada riya, maka kalau memang ibadah tu memang kena buat di hadapan ramai, buatlah. Dan jaga hati, jangan sampai ada harapan dilihat, ditengok oleh manusia. Tapi kalau sekiranya ibadah tersebut boleh kita laksanakan di rumah dalam keadaan sembunyi dan rahsia, maka usahakan untuk menyimpan rahsia tersebut. Seperti sedekah, puasa sunnah, sedekah, baca Quran, atau ibadah-ibadah yang lain yang boleh kita rahasiakan. Dan pernah berlaku di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dikatakan di sini, Sayyidina Umar ini melihat seorang lelaki yang berjalan, kemudian dia selalu melihat ke bawah, jadi jalannya itu merunduk. Akhirnya Sayyidina Umar melihat lelaki tadi, ambil rotan atau pukul, dipukul punya kepala tu. Ni lehernya dipukul oleh Sayyidina Umar. Geram tengok manusia macam ni. Ya sahibar raqabah, kepala yang merunduk, irfa' raqabatak, angkat kepalamu. Laisal khusyuk fir riqab, khusyuk tu bukan di kepala. Wa innamal khusyuk fil qulub, orang khusyuk tu di hati.
Jangan kau tak nak buat-buat tawaduk ya, merunduk je kerja ya. Ini bukan kerana ada maksiat. Di sana tu tak ada maksiat. Kalau ada maksiat kita merunduk tu wajiblah kita menjaga pandangan kita. Ini tak di hadapan ramai merunduk. Padahal kalau jalan asli wajah aslinya dia tak merunduk. Sayyidina Umar geram, tapi Sayyidina Umar ni wali ya. Dia sahabat, dia juga wali Allah SWT yang kadang hijabnya tu dibuka oleh Allah SWT. Seperti yang berlaku ketika Sayyidina Umar mengutus satu utusan ke Syam tu ya. Dia utus utusan ke Syam untuk berperang. Sayyidina Umar terus berkata, memberi arahan daripada Madinah, Al-Jabala, Al-Jabala, hari itu yang pernah dikongsikan. Naik bukit. Lala sekali orang tu naik bukit. Sayyidina Umar di Madinah, dia di Syam, berada di Syam, sangat jauh. Dan dulu tak ada handphone, tak ada apa. Akhirnya Sayyidina Umar ni dikatakan termasuk wali Allah. Bahkan kalau gempa bumi ni, Sayyidina Umar terus hentakkan kakinya kat bumi dan berkata, wahai bumi, diam engkau. Kalau aku tak adil, kau getarlah. Tapi kalau adil, diam engkau. Diam terus bumi. Kalau kita hentak, semakin teruk ya, jatuh rumah. Sayyidina Umar, Masya Allah dia. Di Mesir ketika sungai Nil kekeringan, Sayyidina Anas ya, ketika itu jadi gubernur Mesir, kering, kemudian bertanya kepada orang tempatan, apa yang selalunya dibuat supaya air sungai Nil ni mengalir balik? Selalunya kena cari anak dara paling cantik, dicampakkan kat sungai itu, baru nanti dia akan mengalir. Kena ada mangsa atau korban. Akhirnya ini tak boleh berlaku dalam Islam. Tak ada kita nak korban-korban manusia ni. Akhirnya tulis surat ke Sayyidina Umar di Madinah. Dari Mesir sampailah surat ke Madinah. Surat tersebut dibalas dengan 2 surat. Surat pertama untuk gubernur Mesir, surat kedua untuk Sungai Nil. Kata ketika Sayyidina Umar dah tulis 2 surat sampai kat gubernur baca, wahai gubernur, kalau dah sampai 2 surat kepadamu, satu lagi tu kau campak ke Nil. Campak surat je. Baik, akhirnya dicampak surat. Isinya apa? Ya Nil, wahai sungai Nil, in tajri bi qudratik fala tajri, wa in tajri bi qudrillah fajri, kata. Ya Nil, bila engkau mengalir kerana kehendakmu, tak payah mengalir, tak apa. Tapi kalau kau mengalir kerana kehendak Allah, mengalirlah sekarang. Itu je isi suratnya. Dicampak terus sampai sekarang tak kering Sungai Nil. Kalau kita jangan hantar surat gitu. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab sangat warak. Oleh itu dia ni kalau nampak sahabat-sahabat yang bukan ibadah yang nampak solat jamaah, tak, jalan biasa je, tak perlu nak merunduk-runduk, nak berpakaian pakaian biasa, tak ada masalah. Riak ni penyakit dalam hati, ikhlas tu pun hiasan dalam hati. Jadi tak boleh nampak di hadapan. Jangan nak tampak-tampakkan sesuatu yang kau ingin dipujinya. Kononnya supaya dipuji tasawuf atau warak, pakaian tak pernah basuh, mandi pun tak pernah. Oh, ini warak ini. Bukan warak. Kalau kita buat benda tu hanya untuk pujian manusia, bukan warak, kibir namanya. Itu dah riak, ingin dipuji oleh manusia. Sama dengan makan ketika ada kenduri. Ustaz dijemput kenduri, kena jaga muka ni, tak boleh makan banyak, kata siapa? Makan je. Kalau kita makan sedikit hanya kerana supaya dikatakan ustaz tu makan sedikit, dia warak lah, dia berhati-hati, bahaya ustaz. Saya contohnya, baik saya makan banyak, makruh paling kurang makan banyak. Tapi kalau riak, haram, hukumnya adalah haram. Jangan buat-buat ya, main drama ya, main drama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yani bersifatlah ikhlas kerana Allah, bukan riya. Alhasil caranya adalah ibadah yang kita boleh sembunyikan, maka sorokkan, sembunyikan betul-betul.
Yang tak boleh seperti berjamaah, haji, ya, dan sejenisnya, maka buat. Kalau ada hati yang masih suka dipuji, hati masih suka dilihat oleh manusia, terus istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka istighfar insya-Allah akan memadam dosa-dosa tersebut. Berkata Imam Ghazali, wahai anakku yang tercinta, dan engkau juga bertanya kepadaku tentang riya. Maka riya itu sebenarnya lahir daripada rasa membesarkan makhluk. Imam Ghazali terus bagi tahu punca riya itu apa? Punca riya itu apa? Terlalu membesarkan makhluk. Wah, ini orang kaya ni, orang kaya. Wah, saya kena action depan dia ni. Mengharap pemberiannya. Wah, ini orang berpangkat, mengharap pujiannya. Oh, ini rakyat, mengharap pilihannya. Undian macam-macam. Sebab terlalu menganggap besar makhluk, akhirnya dia mencari perhatian daripada makhluk. Secara logik riya itu orang yang ibadah tapi bukan kerana Allah, itu dikatakan seperti orang bagi hadiah, cantik hadiahnya, tapi alamatnya salah. Subhanallah, nak bagi hadiah kepada sultan. Sultan mana? Contoh Sultan Kelantan. Dibagi hadiah, di packing cantik, bacaannya, bajunya, keadaannya, baunya, semua wangi. Hadiah tu memang cantik sudah. Kononnya nak bagi, nak hantar ke Kelantan, tapi ditulis alamatnya ke Johor. Sampai mana nanti ya hadiah? Sampai Johor. Ketika orang ini ibadahnya katakan untuk Allah, lala sekali dia hantarkan untuk makhluk. Allah tak nak tahu, minta bantuan, minta balasan pada makhluk tu. Yang mana yauma yafirrul mar'u min akhi, yakni di hari orang saudaranya sendiri, ibunya sendiri, anaknya sendiri pun lari nak minta tolong siapa gitu. Lebih-lebih orang lain, anak beranak kita pun, ya, saudara kita minta tolong dia tak peduli. Lebih-lebih kita minta tolong kepada orang yang bukan saudara mara kita. Orang riak ini salah alamat, kasihan dia. Penat-penat packing hadiah, penat-penat ibadah, lala sekali tujuannya adalah makhluk. Na'udzubillah min zalik. Lebih-lebih sekarang kena berhati-hati kita, jangan nilai orang lain. Sekarang dah musim selfie, ya. Selfie ni buat benda baik sikit ambil gambar. Sekarang saya di Mekah ambil gambar, sekarang saya di masjid ambil gambar, sekarang di gerbang mana ambil gambar. Hati-hati, kita tak nak suuzon, kita tak buruk sangka, tapi kul in kuntum tukhfuna, yakni kalau engkau samarkan, tanya hati, ada riak ke tak ada riak? Tak ada ustaz, tak ada, buatlah, tak apa. Ada sikit ustaz, jangan ambil gambar, tak perlu ambil gambar sudah. Sedekah RM10 ambil gambar, kasihan yang terima tu. Ya, bukan masalah tak boleh ambil gambar, boleh, tapi jangan lupa tanya hati. Ibadah tu kita urusan dengan Allah. Bila kita campur urusan ni bukan dengan Allah, tapi kita harap makhluk, bahaya, murka Allah. Allah dipermainkan. Lebih-lebih solat. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lala sekali untuk manusia. Na'udzubillah min zalik. Alhasil punca daripada penyakit riak ni, kata Imam Ghazali, adalah rasa membesarkan makhluk. Oh, dia ni rumahnya besar. Oh, dia tadi datang dengan kereta besar. Oh, dia ni pangkat tinggi. Oh, dia hartanya banyak. Orang kalau tengok macam ni, lain dah di hadapan dia.
Kenapa tak tengok kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, keagungan Allah Subhanahu Wa Taala? Baik. Dan cara menghilangkannya ialah bahawa engkau melihat makhluk itu diarahkan oleh takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang bagi pangkat tu, dia memang pangkatnya tinggi, tapi Allah yang bagi. Ingat, ada yang lebih tinggi. Yu'izzu man tasha wa yuzillu man yasha. Yang kaya tadi tu Allah takdirkan dia kaya. Maka kalau engkau nak kaya, minta kepada Allah, sebab dia yang takdirkan. Nak dapat pangkat tinggi, minta kepada Allah. Nak rumah besar, jangan minta kat dia, dia tak akan bagi rumahnya. Oh, dia kaya ustaz, billion US, tak apa, tak akan. 1 juta dia tak akan bagi. 1 juta, 1000 pun tak bagi. Tapi minta kepada Allah. Kerana Allah lah yang menjadikan dia orang kaya. Jadi jangan tengok yang dia dapat, tapi tengok siapa yang memberi dia. Adalah Allah. Caranya ialah bahawa engkau melihat makhluk ini diarahkan oleh takdir Allah, dan engkau merasakan bahawa mereka ini tidak ubahnya seperti benda-benda yang beku yang tidak mempunyai apa-apa kemampuan untuk menyampaikan manfaat atau mudarat kepadamu. Itulah manusia. Makhluk yang namanya makhluk ini, dia hanya menerima, tapi tak dapat memberi. Yang memberi itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, ini dah masuk waktu isyak ya. InsyaAllah kita akan sambung pada kesempatan datang. Kesilapan, kekurangan atau ada kasar dalam penyampaian, mohon dimaafkan. Jazakumullah khairan katsira. Terima kasih saya ucapkan atas kesempatan dan peluang. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.